Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Pada hari ini, mahkamah telah pun memutuskan bahawa Zuraida Kamarudin perlu membayar 10 juta ringgit Malaysia kepada PKR. Nah, sekarang baru tahu. Jangan main-main. Nah, patutlah dia dapat gelaran Queen of Katam. Kali ini, dia pula dapat gelaran pertama kena saman 10 juta kerana telah melompat keluar daripada parti PKR. Mahkamah mengesahkan memerintahkan Zuraida untuk membayar sebanyak 10 juta ringgit Malaysia kepada PKR. Mahkamah Sivil telah memerintahkan Zuraida Kamarudin untuk membayar sebanyak 10 juta ringgit kepada PKR kerana beliau berpaling tadah daripada parti itu selepas menang kerusi Parlimen Ampang buat kali ketiga pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pagi ini membenarkan tuntutan mahkamah iaitu bon sebanyak 10 juta ringgit daripada PKR terhadap bekas menteri itu yang kehilangan kerusi Ampang kepada wakil PKR iaitu Rudzia Ismail pada PRU15 tahun lepas. Peguam parti itu, Navprit Singh, mengesahkan keputusan yang telah disampaikan oleh Hakim Mahkamah Sivil iaitu Akhtar Tahir selepas semasa prosiding dalam tarian. Kata kenyataan itu, mahkamah membenarkan tuntutan plaintif yang meminta supaya defendant untuk membayar sebanyak 10 juta ringgit Malaysia kepada pihak di bawah bon itu, katanya. Tambahnya lagi, mahkamah mendapati bon itu adalah kontrak yang sah dan mengikat. Mahkamah berpandangan bahawa 10 juta ringgit Malaysia itu bukan tidak seimbang tetapi jumlah yang munasabah untuk bertindak sebagai sekatan bagi menghalang ahli parti daripada bertindak bertentangan dengan kepentingan parti dan bahawa jumlah yang kurang tidak akan menjadi penghalang, katanya. Kos RM50,000 juga diberikan memihak kepada plaintif, kata Navprit kepada media. Semasa perbicaraan penuh tindakan sivil itu pada 29 Mac yang lalu, Setiausaha Agung PKR yang juga sekarang ini adalah Menteri Dalam Negeri, Saifuddin Nasution Ismail, memberi keterangan bahawa Zuraida menang kerusi Ampang kerana beliau bertanding di bawah panji parti dan bukannya di atas kekuatan sendiri. Di mahkamah, perbicaraan pada 30 Mac, Zuraida memberi keterangan bahawa dia tidak mengetahui butiran bon sebanyak 10 juta ringgit itu dan mendakwa dia dipaksa menandatanganinya sebelum bertanding di kawasan parlimen itu. Zuraida merupakan bekas naib presiden PKR yang kemudiannya menyertai Bersatu dan selepas itu menyertai Parti Bangsa Malaysia PBM serta kini terlibat dalam pertikaian dengan presiden PBM iaitu Larry Sang. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Nampaknya bankraplah poket Zuraida Kamarudin sekarang ini. Itulah selalu orang kata apa, karma is real, dan kadang-kadang karma itu segera, kadang-kadang lambat, dan kadang-kadang juga karma hanya tiba bila nanti kiamat. Kita tunggu nanti apa berita seterusnya yang akan menyusul, apa pula yang akan dilakukan oleh Zuraida, adakah dia akan merayu sehingga ke Mahkamah Persekutuan. Kita nantikan. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Rupa-rupanya ada satu isu yang sedang panas sekarang ini di mana ada cabar-mencabar supaya UMNO keluar dari Barisan Nasional. Wow. Sekiranya UMNO keluar dari Barisan Nasional, saya fikir ada beberapa parti yang terus akan menjadi terkapai-kapai. MIC contohnya, MCA pun terkapai-kapai dan beberapa lagi komponen dalam Barisan Nasional pasti terkapai-kapai
kerana amat memerlukan bantuan daripada UMNO. Walaupun begitu, di malaysiakini.com baru saja diterbitkan lebih kurang 15 minit yang lalu, MIC cabar Lokman untuk bawa resolusi keluarkan UMNO dari Barisan Nasional. MIC mencabar ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, MKT UMNO, iaitu Lokman Nor Adam, untuk membawa resolusi untuk mengeluarkan parti komponen itu daripada gabungan Barisan Nasional. Wow, ini memang nada marah. Nada marah daripada MIC nampaknya. Ketua Penerangan MIC rasanya dah tak sabar, tak boleh tahan dengan Lokman Nor Adam ini. Sehingga Ketua Penerangan MIC Artina Lan membuat cabaran sedemikian. Susulan satu kenyataan daripada Lokman Nor Adam bahawa UMNO tidak perlu melayan layanan istimewa kepada MCA dan MIC yang tidak mampu menarik sokongan China dan India. Sehingga beliau berkata, jika berat sangatlah beban untuk memikul MIC, berbincanglah dengan Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi dan bawakan satu resolusi untuk mengeluarkan MIC daripada UMNO. Jangan hanya untuk mendapat perhatian murah. Murahan Lokman ingin mengeluarkan kenyataan sinis, katanya. Ini sebenarnya nak keluarkan MIC kah, nak keluarkan UMNO daripada BN? Tajuknya daripada Malaysia Kini ini, MIC cabar Lokman bawa resolusi keluarkan UMNO dari BN. Tapi dalam perenggan ini dia kata, jika berat sangatlah beban untuk memikul MIC, berbincanglah dengan Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi dan bawakan satu resolusi untuk mengeluarkan MIC dari BN. Mana satu yang betul ni, MIC keluarkan BN ataupun UMNO, ataupun tak pastilah, nanti kita tengoklah laporan seterusnya. Jangan hanya untuk mendapat perhatian murahan, kata Lokman ingin mengeluarkan kenyataan sinis. Beliau sendiri tidak mampu untuk menang dalam pilihan raya yang ditandinginya, ingin pula mengata orang lain, katanya. Dia berkata demikian ketika mengulas wawancara Lokman dengan sebuah portal yang mengatakan MCA dan MIC perlu membuktikan mempunyai sokongan pengundi bukan Melayu untuk bertanding dalam pilihan raya negeri PRN. Tetapi sampai bila kita nak pikul biawak tu? Wah, ini kata siapa ni? Kalau kita ada sahabat yang setia, tak ada masalah. Selama mereka ini kalah, 2008 sehingga 2018, mereka tetap menjadi menteri walaupun mereka tak ada kerusi, katanya. Tetapi mereka mengkhianati kita. Kita perlu fikir juga bahawa perlu rakan kongsi yang boleh sama-sama saling menyumbang, katanya. Kata Lokman Nor Adam lagi, takkan kita saja sumbang kepada mereka dan mereka tidak menyumbang, kata Lokman dalam wawancara itu. Bagaimanapun, Tina Lan mendakwa UMNO adalah punca sokongan pengundi India dan China merosot kepada BN. Sehinggalah pada tahun 2007, kami telah menyumbang dengan penuh kepada BN sehingga tindakan beberapa pemimpin UMNO yang telah mengguris sentimen masyarakat India, katanya. Tambahannya lagi, MIC dilabelkan sebagai hamba UMNO dan parti itu juga tidak mengambil apa-apa tindakan untuk memperbetulkan keadaan sehingga Najib Razak menjadi Perdana Menteri, katanya. Katanya lagi, MIC tidak terkejut dengan kenyataan Lokman yang didakwa sebagai katak politik. Katanya lagi, memang susah untuk kami mengharapkan ikatan kekeluargaan yang sama daripada Lokman yang merupakan bekas ahli PKR yang pecat. Ia agak kelakar apabila katak politik pula menuding jari kepada orang lain, katanya lagi. Lokman Nor Adam merupakan ahli UMNO dari 1991 sebelum bertindak masuk ke PKR pada tahun 1999 sebelum dipecat pada 2004. Dia kembali bersama UMNO pada 2006 sehingga 2020 sebelum dilucutkan keahlian pada Februari 2020. Namun, dia kembali menjadi ahli pada 30 September 2021 selepas rayuannya untuk menyertai kembali UMNO diterima oleh parti. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye.